السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, jom kita dengar cerita kehebatan Imam Syafi'i daripada Ustaz Azhar Idrus. Imam Syafi'i hafal kitab Imam Malik 3 hari. Semua hadis 1600 hadis. Tak, neh. Imam Syafi'i memberi fatwa ketika umur 15 tahun. Dibenarkan keluar fatwa oleh Imam Malik di Madinah. Nampak? Ha. Bukan barang-barang lah. Dunia ikut dia. Nampak? Neh. Dunia ikut dia. Tok guru dia Imam Maliki, anak murid dia Imam Hambali. Dia bukan ustaz ikut, ulama-ulama besar ikut dia. Nah. Ha. Ulama-ulama hadis paling banyak, paling ramai ialah bermazhab Syafi'i. Ramai ulama hadis bermazhab Hanafi. Paling ramai ulama hadis mazhab Syafi'i. Dah, di mereka ulama hadis hafal ratus ribu hadis, tapi kalau di segi syariat mengikut pandangan mazhab Syafi'i. Kenapa? Kerana kelebihan. Nampak? Sehingga kan ada satu hadis dalam kitab Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisnya berbunyi, alimu Quraisyin yam la utibaqal ardi ilma. Seorang alim bahasa Quraisy, ilmunya akan penuh segala bumi. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, aku tafsirkan hadis ini kepada guruku Imam Syafi'i. Kerana dalam empat orang imam, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hanbali, Imam Syafi'i saja Quraisy, keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini berbunyi, ada seorang keturunan Nabi, ilmunya nanti sepenuh bumi. Nampak? Siapa dia kah? PhD lah ni. Kan? Kita, oh jauh kita. Ha, Imam Syafi'i. Siapa kata? Imam Hanbali. Nampak? Ulama-ulama hadis, mereka hafal hadis. Mereka tak boleh keluarkan hukum dalam hadis. Datang Imam Syafi'i keluarkan hukum. Satu hadis puluh hukum keluar. Itu yang kata Imam Hanbali. Kana ashabul hadisu rukun. Adalah ulama-ulama hadis sedang tidur. Fa'ai qazahumu Syafi'i, membangunkan mereka daripada tidur oleh Imam Syafi'i. Maksudnya mereka hanya hafal hadis beratus ribu, tapi hukum yang ada dalam tu Imam Syafi'i buat keluar. Nampak? Mana hebatnya Muhammad bin Idris ni. Dah. Ha, dengar tu kehebatan Imam Syafi'i. Jangan pelik kekeh Imam Syafi'i. Ha. Lailah yang orang pelikkan Imam Syafi'i tu Imam Mujtahid juga, bukan Imam Mujtahid, Imam Mujtahid. Ha, tu beza tu. Ha, tak tuju siapa-siapa, tapi biar reti sedar diri sendiri. Kita duduk makam mana? Biar reti sedar sendiri. Kalau bila reti sedar diri, maksudnya kita tak pelikih ke orang lain. Lebih lagi imam-imam mujtahid mutlak, ataupun imam mujtahid mazhab, imam mujtahid fatwa dan sebagainya lah. Baru kita tak, baru sikap kita ni berenah diri, tawaduk. Lagi-lagi dengan orang-orang alim, walaupun telah meninggal dunia, tapi telah memberi manfaat kepada seluruh umat Islam. Memberi banyak manfaat kepada umat Islam, memberi manfaat kepada banyak Islam, umat Islam, bukan seluruh umat Islam, maksudnya beri manfaat kepada banyak umat Islam dengan hasil peninggalan dia. Kita pula lepas mati ni kita akan tinggal banyak mana untuk manfaat kepada umat Islam akan datang. Apakah karya-karya kita yang kita tulis tu, buku-buku kita yang kita tulis tu, orang-orang baca ke, ataupun buat baca-baca orang ngaji ke, ataupun buat baca sekadar buat baca tidur, tak nak tidur, maksudnya baca-baca macam komik ke, kena fikir-fikirkan lah. Kalau baca untuk maksudnya buat kajian di pusat-pusat pengajian ke, ha, baru kemah, kena reti sedar diri kita tu. Tanahkan sifat apa ni, tawaduk, ikhlas dari hati, tanahkan dari diri. Kena, tapi nak tanah tu kena belajar lah. Cara lah ke mana nak tanah ke tu. Hidup poligami untuk kemajuan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.